Kak Bali. Ha, tahu? Kak Bali. Rajin ikan. Kamu dah tengok? Tak, saya tengok. Best ke? Best. Macam gangster semua. Ada pelakon Melayu tu kan, Rosyam tu kan? Ada. Ada. Dia macam mana cerita dia? Gangster. Apa kamu cakap tu? Cikgu tak faham. Nereput. Api. Tak payah. Cikgu nak ajar dua tu je dulu. Naga. Nane. Nane. Naga nane. Boleh lah. Cikgu video lah. Nak dengar kamu cakap India, cikgu boleh belajar. Kamu nak pergi negara India? Pernah pergi negara India? Kat mana? India. Ila, India dekat mana? Bombay? Kerala. Kashmir dekat Pakistan. Kerala. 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 Kerala kan? Mumbai ada tasci. Bahasa India sana sama tak dengan kat sini? Lain sikit eh? Telugu. Bukan dekat Mumbai yang bandar tu. Itu ramai Hindi kan? Kan? Siapa? Saya tahu sikit-sikit. Tahu sikit-sikit je. Cikgu, anda guru air apa? Kamu tahu bahasa Hindustan? Tak tahu. Saya tahu. Saya acha tu apa? Acha. Acha tu. Acha tu apa? Telugu. Saya tahu cikgu Telugu. Acha. Acha tu betul. Acha. Oh, itu Hindustan. Kalau bahasa Tamil? Tamil. Ama. Ama. Cikgu, Telugu saya tahu. Cikgu, Telugu saya tahu. Dia kaya, ada rumah bawah tanah. Dia ada apa? Oh, kalau kamu pergi sana, cakap bahasa India lah. Dia faham bahasa kamu? Faham. Faham sikit lah ke, faham? Semua saya punya. Saya ada. Nama dia. Sikit-sikit je. Dia tahu. Sama Telugu saya tahu. Lepas tu habis kamu cakap apa? Melayu, cikgu, ada apa? Surau. Ada. Ada Melayu. Ada Muslim lah. Muslim. Kalau bahasa Hindustan kamu tak faham lah? Tak faham lah? Hindu, apa? Hindustan. Sikit je. Kamu pernah tengok, minat tak cerita Hindustan? Tak minat cerita Hindustan. Minat tak? Tak minat. Tak minat. Cerita Tamil je lah kamu minat. Siapa pelakon yang kamu minat? Pelakon dia yang kamu minat. Rajinikan je lah. Lagi? Itu je. Rajinikan Biji Surya Haji. Siapa Haji? Satu sopu saya nak. Saya tahu. Apa Haji benda? Sudah. Hindustan kamu tak minat? Hindustan tak minat? Hindustan kamu tak minat? Shah Rukh Khan kamu tak minat? Salman Khan tak minat? Minat. Tak minat? Saya suka dia. Shah Rukh Khan. Pernah tengok cerita dia? Pernah. Fan dia. Apa kamu minat Shah Rukh Khan? Sebab apa kamu minat Shah Rukh Khan? Cedik. Ha. Lepas dia handsome. Handsome lagi cikgu kan.